¿Cómo se cae, no, chico? Sí, yo voy a jangar, le traigo nada. Palak. Palak, buena torre. ¿Por qué? Palak, si no, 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 no. Then, the fourth. So, spring onion, hay de tilomana, hay de tilomana. Moro, te puse. Moro, que te puse. Sport. Hawaii tarang ini sih deh. Degen Hawaii tarang ini. Pas saya koi luai nama ti lay terai koi macan macal jago. Aduh na. Jadi koi ngari ngatai lay terai, bunina. Yen je kerawa yang apa gaya na tau report. Okay. Som dah jere, koi yen je kuah. Insa. Nah yen je kita kup nasi raga. Okay. Dah jere. Dah kiri sebab. Ngaji lagi tau ini. Ada tu. Sebab sih kerah apa gaya. Okay. Sebab orang mere. Koi kahwa itu harag lagi jere som dah. Okay bias. Dah kiri pocah sih na koi gaya. Padi. Padi gom, ada. Lai padi gom. This is called padi goms. Okay bibi. Pocah sih na tu sih na. Hanggam ni mohota. Koi gaya. Sih mana aja hapser gaya. Hanggaman baje. Palak palak. Palak palak. Palak kayak pot se. Okey. Tapi ini kau kiri spring onion lagi jadi, telur mana lagi jadi somda. Okey. Pakon di pangbaya kat tengah ni kan? Pakon tu juga nato utre. Peran tak tengah malah tu. Iya. Si kau kiri morok lagi jadi, umorok ketek pak kerap se kena kau. Okey. Lagi jadi pot se. Siang lagi jadi kau kiri. Tapi tu lagi jadi mayan se kau ini suai dora bni. Tak tak taro kau suai raga, ini mayan se. Suai raga matung dah muk. Kau itu ya. Siapa nak tak? Kau tak ke? Tang kup nasi begitu ni guys. Okay baby, masih posing gimana? Koi lang lang ya, koi bro nato di posing. Bang bang pokai lagi sih, mana kali bokan sih? Yang hanggam pang biasa di hanggam sih nabi. Ah, yang hanggam pang dah begini koi na palak main tau jadi sih. Ado lockdown amar mula. Lair, bagi pot ni ngasih di tau. Ado yang lain ngasih si mana si tong tak pun tau jadi sih kan oni. Ah, koi tong di tong ning, bokoi kemain tong tu nak koi. Padahal nanti kang dah balik lagi jenak koi. Ado kita kena pang kadra na. Ado pot saya tu lagi lagi tau, kang mula itu na. Aduh, kum betul kerja, mana? Macam suhu dah. Ah, macam suhu dah kampu itu ada. Kurang keran tahu tuh mukang buzin dah kerja. Sari-sari ngapot masak ini lagi tu. Yo di tahun ni masak lagi tu kampu tu. Aduh, kampu ni pot. Kuka kiyong tu nasi. Sen macam cak suhu dong suhu itu tu. Bang bang lah. Okay, si pala apa yang pot kiri ni? Pot. Nada. Aduh ngasih aku izin ngari nungli je pang dari lockdown juga. Aduh kaya ngasih je iye nanti tak jalan ni. Aduh mahal juga ni taruh kat dalam hebat kita sahdi le. Ok ni ok ni. Aduh ok ni kerja ok ni dia nampak fok selai aduh pang dari. Lari bagi pun siapa le. Si marah dia tu mian suai dong ni kau. Nana sam jalan ni marah kan? Ni apa muka halak kan? Hat payah bersangsara ni nak. Apa macam apa tadi buat macam ni? Patut macam tu. Hai. Jilau ni kau sih suai je. Jilau mana spring onion, na. Memang tuut kerja mahi tar, ngang bumbu di tar ek. Apa sih? Upaya dia tu masih masih ini. Kadang kita kerja ada, sangi kira. Ima kadang sangi tu nih. Sangi kira. Pot sih ulang jengkrek macam. Pot itu yang tu jalan siapa? Si tu apa selian? Si tu putih nado je. Kali gua mesti aku ini, kengi mung tu kaki dong, keng cai dong cai dong tu. Awak jangan nungsi terus. Merokom kau terus ni, merokom kita kau, mai tiga kali terus biru dong dong. Jep jep dong. Kau macam ni, kau nak kau sah ni kau? Tua tu ni tu, tua tu wah ini. Kena, jep jep na. Nampak apa je? Jep jep na. ตัวบักคุ้มมั้งอ่ะมาอีกมั้งอ่ะโอเคบีบีอ่ะตัวนั้นอย่าน้ำดื่มก็มาหับซะจ้ะแกปวดตัวอะไรจริงจ้ะแกก็ปวดใช่ปวดกลับนะเวทีอินจุเลยจ้ะได้สิแล้วก็ตัวปีโร่อิ่มมากอ่ะไม่คุ้มเอาอยู่ในอีกเรื่องตัว
koi somna food delivery koi gi manipur dai riba koi gi delhi dai riba chena mayam je manipur gi chinjak se thabak sin mana maram moraga mayam na cha bhangja da budugi koi ju mayam je kara manipur gi test kara pijiran khali nakara topi lor pos okay nai bena bhai sin ye keno sin ni tok ma thau ji oren punna ba sigi waroi sin di sigi nusira ba manam sinani Tetra, usi apa sih? Wow, singgih sih, tangga sih. Hai, lebih singgih sih dah. Lumbu-lumbu sarang matung dah. Okey. Hai, lebih kau kisi ki. Masa itu tuat kripa macan mayam sih kau. Okey. Sih dah absen jalan. Kau. Okey. Oke, muruk netra sih nak? Muruk tek pak. Muruk tek pak. Sini nih mah tok dorok tuh sih kalian. Uwah uwah en. Oke bibi. Ya itu. Kau jadi jahat tuh pak? Iya jahat sih lor. Iya apa nih pak? Iya nih sih. Kau aja sih kau jadi tangkai mah pesen jauh oke? Kau aja tangkai mah kok. Okay. Sudah ini. Buat siapa yang otok kuat dari dulu. Saya kaya ini loh, bu. Main-main cukup sedang hendak buat tahu sini kok. Duga. Kaya ke sorot dulu, tanggung dulu, dan terus, bu. Duga. Mau kumpul, kumpul. Semain kumpul dulu, dari kumpul dulu. Saya kong kata, okay. Anak mana kau ini sebagai pembesar kau ini cepu itu thong lah bener tu. Cepu itu pilot train. Cepu lah itu lah. Nah, apa pun sih ni. Mai jadi kita. Mende. Jadi mo, tu mahu kata orang tak. Tu, tu je, ani. Siapa? Kau nak jadi mana? Ya le, okay, baby. Ya le, ya le. Kamu kumjan tu. Ada apa nak? Okay. Siapa mu? Kamu kumjan tu. Bi. Mana mesti lah eh? Pakon kita ngah deh. Pakon wat pasin je. Pakon wat. Okay. Si sang yo lah. Positif. Wow. Tapi kocak je kocak. Sedih kan? Kedua. Pot apa? Pot kafe dia. Nih ni. Kau tahu lah nanti macam si, ya, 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 hai betul moni, ya, orang bini ni, ya, kat hujung ni itu. Okay, bibi. Putu, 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 kongkong mami lau bicara ni siapa? Putu, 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 putu. Kongkong mami lau bi, tahu tak bagi? Yes. Shock tu senang juga. Shock. The shock. Wow. Okay. Kang sarap ini matung masih tahu. Heavy deh nampak yang mana. Oh, okay. Yang sana. Muruk masa ni enggak leter-leter hap senja deh. Bang, buat pernah tweet hello, bang. Saya sudah hingga pun siwa yang tahu. Nah, teriak, bang. Kau nunggu saya lagi, kau nampak tak? Mai rugi jalan dia agak repot. Di jalan ni lagi, lah. Ada tak? Hijen tu, kau belum tahu tu. Jam jam lah. Wow. Jadi ni macam mana? Kau awak jangan pergi lembur lepas saya tak terdahulu. Sudah absen dia ni, bagi saya.
Oke. Tuang lagi deh. Senada dengan tang lupa pasal. Masuk tak tu entah mana. Yes, masuk tak ker. Tum dia mung saya itu dah tengah mung hape. Okay. Pasal tak kerja lagi. Oke, bibi itu tadi toy. Buduk kapan dia silu ada tung tung ha. Terang dah sahul lagi tu, okay tu. Kalau melakukan pelajar sekarang dah jadi ada. Pos. Okay. Pos itu ada. Kadang kau mencari kang jai dong lah. Wow, shit. This is very good, very nice. Wow. Atau silu ada? Sih pos. Yang amat tu di surf tau lagi timing. Get ready to surf. Wow.